Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jasmine Abubakar dan ini Awani Bonyo. Dan ini antara tumpuan kami untuk anda pada malam ini. HGG sahkan bakal ada rombakan kabinet. Situasi politik Sabah tenang, kata PM. Kesesakan luar biasa Jalan Kuching Samarahan bakal berakhir. Ketua Menteri Sabah Dato' Sri Haji G. Nur mengumumkan akan melakukan rombakan Kabinet Kerajaan Negeri. Dalam kenyataan ringkas, beliau berkata perincian mengenai rombakan itu akan diumumkan dalam waktu terdekat. Rombakan itu dipercayai susulan cubaan rampasan kuasa yang didakwa didalangi oleh Parti Warisan-Warisan dan sebahagian pimpinan Barisan Nasional BN Sabah gagal pada Khamis. Menurut sumber dalaman, rombakan itu dijangka menyaksikan beberapa ahli Kabinet BN digugurkan daripada jawatan dan digantikan dengan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada Pakatan Harapan PH Sabah. Antara nama yang disebut-sebut bakal digugurkan daripada senarai kabinet ialah Timbalan Ketua Menteri 1 Dato' Sri Bong Mokhtar Adin. Spekulasi susulan penglibatan pengerusi Barisan Nasional BN Sabah dalam cubaan menyingkirkan Haji G. Selain Bong Mokhtar, seorang lagi yang mungkin akan diketepikan adalah Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Kesenian Dato' Jaffrey Arifin. Pada Khamis, pimpinan UMNO Sabah bertemu di pejabat parti itu dipercayai bagi membincangkan perkembangan kerjasama dengan warisan. Namun Bong Mokhtar menafikannya dengan mengatakan ia sekadar pertemuan biasa. Selain itu, sidang media warisan yang dijadualkan pada jam 4.30 petang hari sama di salah sebuah hotel terkemuka di Kota Kinabalu turut dibatalkan. Syafie yang dihubungi Astro Awani enggan mengulas mengenai punca pembatalan sidang media itu. Konflik yang berlaku di Sabah boleh menjejaskan kerajaan di peringkat persekutuan sekiranya ada pemimpin parti terasa hati dan kemudian bertindak menarik sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Penasihat utama Pacific Research Centre of Malaysia, U Hisan, berkata kemungkinan itu boleh berlaku kerana Gabungan Rakyat Sabah GRS, UMNO dan Parti Warisan Sabah Warisan merupakan parti komponen dalam kerajaan pusat. Menurutnya, politik di negeri itu banyak berkisar kepada tiga pemimpin utama iaitu Datuk Seri Haji G. Nur, Datuk Seri Bong Mokhtar Adin dan Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal dan semuanya ada sokongan yang kuat. Mungkin campur tangan secara tidak langsung daripada pihak kerajaan persekutuan mungkin akan dapat membantu menstabilkan situasi politik di Sabah. Umpamanya, Datuk Seri Anwar boleh melantik salah seorang daripada ataupun dua daripada personaliti-personaliti yang utama ini sebagai Menteri Persekutuan. Umpamanya, Datuk Seri Anwar boleh melantik Syafiq Abdal ataupun Bong Mokhtar sebagai Menteri Persekutuan. Datuk Seri Haji G bukan seorang ahli parlimen, beliau juga boleh dilantik sebagai senator. Jadi jika dapat membuat demikian, mungkin ini akan menstabilkan politik di Sabah secara sementara. Tapi berapa ramanya sementara ini kita masih tidak tahu. Tambah beliau, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim boleh campur tangan secara terus dalam situasi itu. Namun, beliau akan berdepan situasi sukar kerana apa sahaja keputusan dibuat, ia pasti akan mengecewakan salah satu daripada pemimpin itu. Dalam hal itu, ketika ditanya kemungkinan yang bakal berlaku sekiranya konflik sebegitu masih berterusan, Ihsan berkata tidak mustahil calon dari parti-parti di Sabah akan menentang sesama sendiri dalam pilihan raya umum ke-16 nanti. Jelasnya, walaupun mereka masih parti komponen dalam kerajaan perpaduan, namun situasi itu mungkin berlaku tidak seperti parti komponen di Semenanjung yang akan cuba mengelak pertembungan sesama sendiri. Saya fikir bahawa dalam PRU yang akan datang, mungkin dalam beberapa tahun lagi, kebanyakan parti-parti komponen kerajaan perpaduan persekutuan ini yang datang daripada Sabah ini, mungkin mereka walaupun mungkin masih
parti-parti komponen kerajaan perpaduan, tetapi mereka mungkin akan di dalam sebuah kawasan parlimen umpamanya, kesemua ataupun sejumlah besar mereka juga akan adanya calon-calon mereka untuk tanding menentangi satu sama lain, dan bukan seperti apa yang berlaku di semenanjung Malaysia, iaitu mungkin parti-parti komponen tersebut mereka akan mengalokasikan kerusi-kerusi parlimen tersebut supaya tidak bertanding satu sama lain. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengakui wujud beberapa isu dalam politik Sabah. Bagaimanapun, ia sudah kembali tenang. Jelas mengisi Pakatan Harapan itu, beliau telah menghubungi pemimpin tertinggi setiap parti termasuk UMNO, Warisan dan DAP untuk mendapatkan perkembangan terkini berhubung keadaan di Sabah. Kita dah bincang dengan Datuk Seri Zahid, Zahid Lok. Dan nampak keadaan tenang sementara ini, dan saya tidak fikir ada apa-apa yang gejolak yang berlaku. Saya tengok tak ada apa-apa perkembangan. Cuma dimaklumkan ada beberapa isu, saya minta Ketua Menteri bincang dengan baik dengan rakan-rakan di negeri Sabah. Bila di sebalik ketidaktentuan pasaran dunia ekspor lada negara terus mencatatkan pertumbuhan memberangsangkan. Sehingga November 2022, nilai ekspor lada negara merekodkan 166.37 juta mengatasi pencapaian sepanjang 2021 dan 2020, meletakkan Malaysia di kedudukan kelima dalam pasaran dunia. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, produk lada keluaran Malaysia amat berkualiti dan mendapat permintaan tinggi di pasaran dunia. Kalau ikut Malaysia, kedudukan kita lebih kurang yang kelima dalam dunia. Cuma yang saya katakan tadi, walaupun kita nombor lima di dunia, tapi lada kita adalah kualiti yang memang dicari di peringkat dunia. Ada pasaran-pasaran tertentu memang prefer lada daripada Sarawak. Sebab itu kita kena rancangkan pengeluaran lada kita untuk memenuhi market-market yang ada, yang market yang premium dan juga some general market and so on. Fadilah yang juga Menteri Perladangan dan Komoditi berkata pihaknya sentiasa memberikan bantuan dan inisiatif bagi membantu pekebun kecil lada untuk terus kekal dalam industri berkenaan. Walaupun dari segi kementerian mungkin kita tidak mampu mengawal harga, sebab harga adalah bergantung dengan market forces, bergantung dengan permintaan dan tawaran. Dan apa yang dapat kita lakukan yang saya katakan tadi ialah melihat bagaimana kita dapat pastikan pendapatan pekebun-pekebun kecil ini dapat kita tingkatkan, bukan saja melalui lada tapi juga melalui tanaman-tanaman cash crop yang lain dan juga aktiviti-aktiviti yang lain, supaya mereka akan dapat sustain kehidupan mereka dari segi pendapatan bulanan mereka, supaya mereka berada di paras atas paras kemiskinan. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas lawatan ke Lembaga Lada Cawangan Sibu di Sibu pada Jumaat. Untuk rekod, 90% daripada 8,013 hektar keluasan tanaman lada Malaysia adalah di Sarawak, dengan lebih 400 di sekitar Sibu. Kesesakan jalan Kuching Samarahan Tular sejak beberapa hari lalu berpunca daripada laluan yang menghubungkan dua bahagian itu sedang dalam proses menaik taraf. Kemuncaknya, 3 Januari lalu, menyaksikan ada yang tersadai di atas jalan sehingga 7 jam lamanya. Bagi mengelak isu sama berulang, Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS kemukakan penyelesaiannya. Datuk Bandar Kuching Selatan Datuk Wee Hong Seng berkata laluan alternatif akan dibuka bagi meleraikan kesesakan dari kota Samarahan menghala ke Tambuan Jaya melalui jalan Setutung tanpa perlu menempuh bulatan TT3. Jalan alternatif itu akan dibuka kepada orang awam sehingga aliran trafik sepanjang laluan Lebuh Raya pulih sepenuhnya. Pihaknya juga sudah meminta bilangan anggota polis trafik bagi melancarkan lalu lintas ditambah. Beliau berkata demikian kepada media selepas melawat Lebuh Raya Kuching Samarahan pada Jumaat.
So I think hopefully it can actually smooth out, because nobody is going to, of course some of the traffic when they're going down to the resident area, they will stop there. So for other, they will move on the other side. So that's why we open on only on one way. Right, you can see this two way, but we open one way first. Right, to see how to ease all the traffic. Like I say, it will of course it'll create a little bit of inconvenience for the resident there, but that is unavoidable. We do our best, and it's temporary measure. Right, so after that, we'll see how we're going to lock it back. Selalu macam dalam sampai hujan nak start jam 10 sampai masa pun awal lah macam 8 ataupun 7:30 sebab mungkin kami turun ke 7:30 pun ni kadang dekat jam, 2 jam, 3 jam. Mungkin kami pembukaan jalannya bagus sebab ni kita boleh menangani masalah. Ya sih, mesti lah ketik macam menyelesaikan, tapi ni dapat mengurangkan kesesakan jalan. Mungkin kesesakan itu berkurangan, mungkin berlaku kekurangan kesesakan. Namun apa yang penting di sini adalah projek itu perlu di kelancaran projek itu yang kita mahu sebenarnya, supaya dia tidak mengambil tempoh yang begitu panjang untuk melaksanakan projek itu. Kuasa otonomi untuk Kerajaan Sabah dan Sarawak meluluskan projek bernilai RM50 juta ringgit ke bawah mampu mempercepatkan projek baik pulih sekolah daif di dua negeri itu. Di malam Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Dr. Anwar Rapai melihat keputusan berkenaan penting kerana isu birokrasi terutamanya melibatkan kelulusan kewangan daripada kerajaan pusat sering mengakibatkan beberapa projek tertangguh, malah ada yang tergendala. Perlu diingatkan sekolah-sekolah kebanyakannya yang tidak baik pulih, yang kita bina semula, kebanyakan dalam lingkungan 20 hingga 30 juta. Jadi dengan adanya jumlah 50 juta ini, saya pasti projek untuk membaik pulih sekolah-sekolah daif di Sarawak ini akan dapat dipercepatkan dengan dasar ataupun keputusan kerajaan pada hari ini. Mengulas lanjut, kata Dr. Anwar, faktor logistik dan bentuk buka bumi yang mencabar berbanding di Semenanjung perlu diambil kira bagi setiap projek yang hendak dijalankan di Sarawak. Mengambil contoh sistem pembinaan berindustri IBS, beliau berkata ia digunakan secara menyeluruh di Semenanjung tetapi tidak praktikal di Sarawak. Kita melihat di Sarawak bukan hanya dari segi reka bentuk yang mempunyai berbeza dibandingkan di Semenanjung. Kita juga harus melihat dari segi logistik. Misalnya mungkin IBS boleh digunakan di Semenanjung secara menyeluruh, tetapi di Sarawak mungkin tidak boleh disebabkan distance, jarak yang terlalu jauh daripada bandar, transportation yang begitu kurang. Sebab itu apabila kuasa ini diberi keseluruhannya dengan projek 50 juta ini. Di malam Menteri di Jabatan Premier, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri-Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Said Ahmad Ghazali menyifatkan penubuhan Majlis Tindakan Pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 adalah satu keputusan yang tepat. Jelas Hasidah, dengan adanya majlis ini, proses rundingan tuntutan yang masih berbaki boleh dipercepatkan. Kita yakin dengan penubuhan majlis ini akan memudahkan lagi dan juga mempercepatkan lagi dan juga dapat melancarkan lagi segala urusan-urusan perbincangan secara detail dan untuk kita dapatkan kembali hak-hak kita. Jadi inilah sesuatu yang baik dan memang sepatutnya diadakan untuk memudahkan tata cara kita untuk mendapatkan kembali hak-hak kita di bawah MA63. Ditanya tentang baki tuntutan Sarawak di bawah MA63, kata Hasidah, masih terdapat beberapa perkara besar termasuk tanah yang telah diserahkan kepada Kerajaan Persekutuan. Banyaklah tuntutan tanah yang kita serahkan kepada Kerajaan Persekutuan yang belum digunapakai, dikembalikan kepada negeri Sarawak. Penambahan kerusi dalam parlimen, itu perkara-perkara besar yang harus dilihat lagi lah, banyak lagi ya. Beliau berkata demikian ketika ditemui di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia di Kuching pada Khamis. Oleh laporan itu tadi mengakhiri Awani Bonyo untuk malam ini. Saya Jasmine Abu Bakar, teruskan bersama kami. Assalamualaikum, kita jumpa lagi.